Okay, Assalamualaikum. Apa khabar? Apa khabar you all? Welcome back to my channel Azlan MOODYAN. Sedikit sama ditijah, banyak sama kita lapar, kita kongsi rezeki tu barulah barakah. Betul kan? So khabar-khabar, apa khabar rakan daripada Sabang sampai ke Merauke, dari seluruh kepulauan Indonesia, tak kira di mana saja anda berada, sama ada yang berada di Malaysia, yang sedang mencari rezeki, di kembara di bumi asing katanya ya. Dan rakan-rakan daripada mana? Daripada Malaysia, daripada utara sampai ke selatan, termasuk Sabah, Sarawak, Brunei Darussalam tu, mak mengharapkan you all sentiasa dirahmati Allah. Tak sihat, jangan bertangguh, jangan berlengah, pergilah jumpa pakar perubatan untuk mendapatkan rawatan dengan kadar segera kerana mencegah tu lebih baik daripada mengubati ya. So mak ni ada tanda-tanda simptom rasa nak batuk. Batuk tu ada, kita kan tahu kan kita yang membawa diri kita ni, tapi rasa macam tekak tu ada sedikit gangguan. Memang ke arah nak batuk tapi macam ya macam tidak. So walaupun pun untuk mengelakkan daripada benda tu berlarutan, jom kita buat air rebusan nenas. Tapi mak kali ni mak nak makan nenas gajah lah. Nenas gajah mak cuba. Kita rebus, lepas tu kita taruhkan asam boy. Tapi kita minum panas-panas lah. Kalau nak tahu Roselle ataupun taruhkan titikkan sirap. Bagaimana keseruannya? Jom kita lain pergi dapur. Kita buat benda-benda yang simple je. Asyik nak masak je kan. Buat kuih je. Sekali kita tukar buat minuman pula. Jom. Ni. Nampak nenas gajah ya. Nenas gajah ni kita potong lah. Kita potong sampai selesai. Kita nak buat dia macam bentuk dadu lah. Kita nak rebus. Kita nak jadikan dia penawar ya. Dari pagi tadi macam-macam kerja mak buat. Jemur ikan kering. Basuh alas kaki. Masak. Dah siap dah. Ini mak masak ayam masak kicap. Lepas tu telur ikan patin tu mak goreng dengan sayur kangkung. So kita potong sampai selesai ya. Selesai kupas, kita potong lah. Kita potong. Tempuluk dia ni sebenarnya bagus ya. Dia orang selalu buang. Tempuluk ni kita boleh ambil yang keras di bahagian tengah tu adalah bagus ya. Katanya untuk kesihatan kita. So ni kita potong lah bagaimana yang you kendaki. Nak potong macam mana. Kita nak potong kecil-kecil lah. Mak rasa mak buat macam dadu-dadu. Kita potong lah. Tu. Pastikan pisau kau tajam ya. Kalau tak tajam, kau punya nenas tu cemamai. So kita buat macam ni. Ni kita dah potong dadu ya. Kita masuklah tapis ya. Cari tapis. Kau tengok rumah mak tu berantakan, kau jangan kecam ya. Kita buat macam ni. Buatlah seterusnya ya. Okay, nenas tadi kita basuh ya. Kita dah potong dadu ni kan. Potong dadu kita basuh lah. Kita nak rebus ya, nak rebus. Lepas tu kita masukkan ke dalam periuk kita ya. Dah basuh tadi masukkan. Kita rebus. Rebus mesti dengan air ya. Tengok rumah mak berantakan. So kita masukkan air dalam. Kita nak buat penawar penawar ubat batuk katanya ni. Nenas. Okey. Sampai dia mendidih ya, sampai dia mendidih. Nak tahu pandan pun boleh. Nampak penuh kan? Okey, biarkan kita akan masukkan sedikit garam lah. Jangan banyak ya, kang terjatuh garam ni dalam mak punya ni kan jenuh. Jenuh. Kan jenuh. Dah sikit je, jangan banyak-banyak. Cukup memadai ya. Sampailah dia mendidih ya, jangan ke mana-mana ya. Kalau nak letakkan pandan pun tak ada masalah. Kita ambil pandan ni pun dah kering. Ni ada daun pandan ni, nampak ni. Sebab pandan ni pun melacak-lacak kat belakang rumah. Kita masukkan kita punya pandan. Masuk je dah pandan dalam ni, dah biarkan sampai dia mendidih.
dah umek, dah mendidih nampak ni. Air bosan nenas ni kita dah boleh kecilkan api. Bau pandan ni naik So mak ada sedikit ni gula merah mak dah potong-potong tapi bergantung tengok keadaan. Mak nak cedok mak punya ni air nenas tadi ni masuk ke dalam cawan mak ni Tengok nanti mak ajarkan dia. Kita buat 2 bekas. Oh panas kau kena tangan mak. Oh tadi hujan kat luar. Hujan apa orang kata? Hujan panas. Berlarilah kita kejar nak ambil ikan kering. Mak jemur ikan kering. Tiba-tiba panas balik. Hai. Okey. Kedai 2 ni 2. Sekarang mak dekatkan Sekejap. Okey, sekarang ni mak dah 2 Mak buat 2. Kemudian mak akan potong mak punya asam. Mak akan taruh rozel Ini rozel buat sendiri You know rozel? Pokok rozel ada kan? Ni dah ada gula. So mak tak tahu gula lah dalam nenas mak tadi. Kita akan masukkan sedikit rozel. Untuk penawar batuk kita masukkan. Dia jadi sirap lah. Berapa banyak kau nak kau bergantung. Ni dia nampak. Kita tak sikit lagi kan tak manis. Okay, look at that. Masukkan. Then kita junamkan 1 ketol kita punya asam kecut ni. Asam apa orang panggil ni? Yang makan dengan buah tu ni dia. Ni dia. Kita rasa macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah batukku ya Allah. Sebab penyakit ni kita kena ubati dengan kadar segeralah kan. Nak pergi klinik-klinik kadang jauh, kadang kos kita ini petua. Rasa dia memang boleh dilayan manis dia dah cukup. Mak nak masukkan sedikit dah gula merah. Sikit buat rasa-rasa. Masuk sikit gula merah. Dah. Kita kena godak lah. Kita tambah sikit air lagi. Sekejap. Penuh-penuh. Tapi dia tak merah. Dia tak manis sangat Dia tak manis. Rozel ni tak manis tapi mak tambah sikit lagi. Tu mak tambah. Macam mamai je dia buatnya. So kita tengok hasil kejadiannya. Simple je Okey, inilah hasil kejadiannya. Air nenas berozel. Air nenas berozel untuk penawar batuk. Mak cubalah usaha yang terbaik Manalah tahu usaha kita ni direstui oleh Allah SWT. Kita berikhtiarlah. Penyakit ni datang kita tak boleh nak duga. So bila kau dah sakit kau kena sedar-sedar diri kau berusahalah, carilah kaedah dan mana portal-portal yang ada tu guna pakai insya-Allah. Doa selalu baiklah sakit kau. Ni usaha ikhtiar Jangan pula kau kata kau minum air nenas ni kata ya Allah bagai apa-apa pun. Tapi walaupun pun yang paling penting usaha itu. Usaha yang paling kita. Okeylah, jumpa anda di puncak kejayaan. Semoga apa yang mak paparkan ni memberikan manfaat untuk you all di sana. Kurangkan kontroversi, tingkatkan prestasi, hiasi pribadi. Yang paling penting berdiri di atas kaki sendiri. Doa-doa selalu bahagia yang menanti. Ini dia penawar batuk Okey, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.